Hi, welcome back to my YouTube channel. It's me, Jelani Kamarudin. Assalamualaikum semua orang. So, pada malam ini, Jai nak buat video reaction true horror story daripada YouTube. Rasanya diorang dah lama tak upload video dah. So, takpelah kita tengok je, ya. So, this is my second video seram. Yang first video tu je cerita cerita seram. Kalau korang nak tengok, korang boleh tengok dekat sini. Saya scroll lah bawah yang gambarnya, okay? So, yang ni kiranya video kedua lah. Video kali ni je nak buat reaction saja. Without wasting any time, let's start it our ghost hunting. Oh, tak boleh, tak boleh senyum. Kena seram. Okay, so Jai akan tengok melalui Jai punya iPad ni. So Jai akan start screen recording. 3, 2, 1, now. So kita pergi kat YouTube. And yeah, this is true horror story. Okay. And Jai rasa Jai nak tengok episode 17. Real or not, episode 17 tajuk dia. So are you guys ready? Kalau dah ready, jomlah kita start. Okay lah. Bismillahirrahmanirrahim. Tersedia, eh? Buying and selling property can be simple. You may inform to and... Assalamualaikum and hi everyone. Welcome back to another episode of Real or Not Season 2. Who do? Hassan. Hassan, what was? For tonight, we will be showing two POVs, and at the end of the video, we will reveal which is real and which is not. Dan macam biasa juga, kalau korang nak tahu tentang backstory of the real POV, then follow us on our YouTube channel True Horror Stories POV, and juga our Spotify THS POV On Air, so that you'll be notified once the backstory is up. Welcome salam. Oi, kau jawab salam siapa? Anyway, without further ado, let's watch the first POV for tonight. Let's go. Go, let's go. Ini kelapa pun dah lain dah. Tu boleh jalan lagi tu.
Irfan. Ya. Ah, Irfan. Ah, kau buat terkejut aku eh. Tadi aku minta maaf dengan benda kau. Eh, tak apa, tak apa. Aku tu macam kena ni. Ni acap ni. Aku acap bawa sini. Ah, tak. Eh, kau bawa apa sini? Aku hantar tunang aku tadi. Tunang kau tinggal di tingkat apa ni? Tinggal sini, tingkat 6. Eh, tingkat 6? Haa. Dekat tu. Aku tinggal sini tingkat 7. Kau tinggal tingkat 7? Haa. Gitu jiran lah dengan dia. Haa, betul jiran. Eh, tapi... Jangan kau yang pakai baju merah jambu kan? Haa, betul-betul. Asal eh? Sebenarnya, aku dah marah lah betul eh. Haa. Tadi aku nampak, jangan kau dengan lelaki lain. Lelaki lain? Aku tak rasa lah dia buat macam tu. Bukanlah, bukan dia lah. Kau dah cakap dengan dia dalam tu. Tadi pun aku dah nampak dia. Ah, aku... Kawan dia ni real ke? Ataupun sebaliknya? Kita tengok tu. Tak nak dengar lagi lah apa dia dah cakap. Okay, Abah, kau pergi tekan 7. Okay, kau pergi tekan 7, pergi Highway Bridge. Kau boleh nampak lah. Laki tu selalu ambil tunang kau kat situ. Dah. Eh, kau mengarut lah. Dah lah. Kan dia curang aku lagi. Tak boleh jadi. Aku curang aku lagi eh. Tapi tak ada bunyi anjing tau. Kami jalan susah ni bawa je bunyi anjing. Lagi macam ni. Sekarang pagi kan?
Taufan, aku tak sangka dia buat gini macam dekat aku, Van. Sakit si hati aku, Van. People come and go, Chan. Eh, nak pergi tu biarlah pergi. Eh, tak kau pergi ni kan? Kau dah tahu tak yang kau kita pun ni kan? Kawan dia creepy tu, tiba-tiba je. Ada terpekat tepi tu. Apa meninggal, siapa meninggal? Kawan kita? Kawan kita yang masa tu? Kau tak tinggal dia juga? Dia ada ramai sah kawan kita ni. Baru juga meninggal accident motor. Motor eh? Seram pun nak buat motor ni. Bila kena langgar tu macam mati on the spot macam tak cakap apa-apa tu. On the spot macam tu. Aku tak suka betul lah benda tu. Okay, ni story kedua. Haunted rental flat. Massive flat ni. Serasa ramai. Bapa cerita. Saya? Eh, guys, aku tak boleh lah. I sorry eh sebab I jerit-jerit. I memang tak boleh. I memang macam fokus dekat video ni, so bila dia jump sikit dah akan menjerit. So I'm so sorry. So let's continue. Fetch you dari lip. Sorry sayang. I siapkan you makan. Astaghfirullahaladzim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Nanti pintu. Kayaknya baik tu bukan lelaki dia. Sayang, huh? Nak air ambilkan air tak? Ya. Okey. Welcome.
kain. Kain apa tu? Yes, ya. Ya, ya. Sorry. Okay. Jangan saya. Kalau mak saya air tengah masak. Oh, dah boleh. Sorry sayang. Ini sayang. Bebe air sayang panas tau, panas eh. Berikan you makan lah. Ini sayang. Tak makan sini. Tak, I tak sedap badan. I rehat dulu boleh? Okey. Kisah. Yang masuk, eh? Okey. Ya. Asal sah? Pergi kat mana ni? Ke tempat biasa lah. Busu ni. Dah teruk ni. Busu tak? Dia fresh masak tadi. Tadi pukul berapa? Tak. Bawa kencing lah. Tak punya tadi kan lah. Tak, it's fresh. Dah. Tak punya. Jauh. Apa tu? Apa tu? Ya Allah. Allah. Saya tak mau dekat. Saya tak mau. Sini tak mau ke sana. Saya tak mau tu. Besar tu tadi, lembaga tu. B. Sayang. B. B. Sayang, apa yang ada ni? Tak ada kat toilet tadi, Sayang, banyak-banyak voice note ni. Sayang, tak ada. Tak sayang apa-apa. Apa yang cakap ni? Tak faham ni. Sekejap. Saya tak boleh main. Tak sayang apa-apa. Ni, tak faham. Sekitin kumpalan asap. Secungkil mat. Bukan air dari tadi tengah tidur. Alamak, asas. Apa yang dapat? Apa tu? Siapa tu atas? Air tak tahu. Air tak tahu. Dia jangan tinggalkan air. Tak. Rumah siapa yang kita baru tinggal? Oh, my God.
Stay tuned. Choose your fighter. 31 days. Looking to be welcome back. It's finally time for the review. Review. So, do you think you'll be one through? POV 2 is real. Kali ini aku tak payah nak guess. Kalau kau betul ke salah. Kau tak salah. Anyway, that's the end of this episode of Real One. Macam biasa, kalau korang nak tahu the backstory of the real POV, then do give us a follow on our YouTube channel, True Horror Stories POV, dan juga our Spotify, DHS POV on air. Yup, and help us expand the people viewers community. We look forward to seeing you same time next week. And remember, alah, ayahlah cakap. Jangan jawab sembarangan. Tahu, tahu. Tanpa disedari, dia masuk. Keluar. I'm Akif. Signing off. I'm meremang tu. God. Itulah dia I punya reaction tadi. I'm so sorry kalau I punya jerit terkejutkan korang. Because that was really scary and good effect. Apa nama dia punya effect? Effect apa benda tau? Dia punya editing tu memang buatkan I terkejut. So I memang suka video dia orang. So yeah, sampai di sini saja video Jai. So kita akan berjumpa di next video. Next video, korang ada suggestion tak Jai nak buat reaction lagi ke ataupun cerita seram, comment down below. So yeah,
Thank you guys for watching until the end. Please hit the like button, share dan juga subscribe kalau korang suka dengan video yang Jai post dekat video ni. Please consider to subscribe, okay? So, I see you guys in another video. Thank you guys for watching and Assalamualaikum. Selamat malam. Sebelum tidur tu baca doa, okay? Kalau tak, ada yang tidur dekat sebelah nanti.